dah belajar daripada kecil, daripada zaman sekolah dah diajar tentang civic. Sungai Benus merupakan sumber kehidupan harian bagi komuniti Jana Baik. Ia merupakan satu tarikan kepada para pelancong untuk datang. Secara tidak langsung, telah menjadi sumber pendapatan kepada penduduk setempat menerusi aktiviti ekopelancongan. Namun, kerakusan manusia haluba boleh merosakkan semua aktiviti ini. Okey, saya menyarankan setiap lokasi perkemahan atau perkelahan disediakan tempat pembuangan sampah. Jangan jadikan sungai sebagai tong sampah. Jangan dibuang secara rawak atau merata-rata. Okay. Masyarakat perlu sedar kepentingan sungai dalam kehidupan. Sebelum terlambat, sama-samalah kita menjaga dan memelihara sungai daripada kerosakan supaya kita dan generasi akan datang dapat terus menikmatinya.